Emma? Yes, Mama. Tolong hitung ini, please. Okay. 8 times 6, 8 kali 6. 8 times 6. 6, yes. 8 kali 7. 8 times 7. 8 kali 7. 50 tambah 2 kali 3 sama dengan 50 tambah 6. 56. Good job. Good job. Next, 7 kali 9. 7 times 9. 7 kali 9. 7 kali 9. 7 kali 9. Tapi kalau 9 kali 7 tetap sama. Yes. 63. Smart girl. Next. Easy kalau kayak gitu. Yes, 9 kali 6. Enggak kayak gini kayak kemarin. Yes, good job, 9 kali 6. 9 kali 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 50, 4. Tulis. Good job. Next. 9 kali 7. 63. Good job. Next, tulis. Again. Yes, tulis. Quick, quick. 8 kali 9. 8 kali 9. Good job. Next. 9. 6 kali 9. 54. Good job. Tulis. Next. Last one. Time 9 times 9. 9 times 9. 9 kali 9. 81. Good job. Tulis. Okay, let me see. Good job, Emma. Yay! Yes, yay! Yay! I can read ding. Don't forget to subscribe. I can comment. Bye. Yeah.